Selamat pagi murid-murid. Keluarkan buku Bahasa Malaysia aktiviti. Tuliskan hari Jumaat dan tarikh 24 hari bulan 9 2021. Tulis dan bulatkan gambar yang betul. X. X. X-ray. Bulatkan gambar X-ray. Warnakan jawapan yang betul. X-ray, cikgu nak kamu warnakan, color the word X-ray and then write the word in the space given. Terima kasih murid-murid.